Bendera China saya telah ulaskan tadi. Majlis itu ialah di Menara Condong Teluk Intan. Keadaan ISP juga saya akan masuk dalam perbahasan saya pada hari Senin nanti. Kepada ya, lagu anak kecil bermain api itu memang sudah menjadi kenyataan. Kita ingat mungkin selepas kita meninggal barulah terjadi masalah. Rupanya dalam keadaan kita masih hidup melihat peristiwa lagu anak kecil sudah terjadi. Jawapannya mudah. Kenapa terjadi? Sebab kita berpecah. Ada Melayu UMNO, ada Melayu parti-parti lain, ada Melayu apa ni, apa, Amanah, ada Melayu PKR. Apa yang diorang dapat ialah satu habuan. Bagi mereka yang duduk dalam kerajaan ada habuan, mereka yang duduk kerajaan ni terus berjuang, tetapi habuan yang mereka dapat hanya untuk diri mereka. Mungkin anak-anak mereka syoklah sekejap, kami tak inayalah. Tapi ini hanya satu generasi ya. Mana kata lepas ni pilihan ni kami ambil alih pula. Tapi kalau kami ambil alih, sudah pasti kita tak buat kerja ni. Kita akan satu padukan semua orang-orang Melayu, satu padukan semua orang-orang Bumi Putera, satu padukan semua orang Cina, semua India. Kita nak satu padu. Tapi dalam keadaan sekarang ni, orang-orang tertentu provok orang ni, orang Bumi Putera dan Melayu ni kena provok bergaduh. Tahu provok bergaduh? Kita cukup mudah bergaduh. Mana di parlimen pun kita lihat apa yang mereka untung, apa dengan untung bekerjasama dengan parti yang berkenaan. Memang sekarang ni malah kalau kita pergi ke pasaraya atau taman-taman tertentu, mereka terdapat di kalangan orang yang menyombong, tak cakap dengan orang. Saya pun naik heran kenapa boleh jadi macam ni. Kenapa mesti jadi orang-orang begini? Malaysia ini adalah negara yang patut bersatu padu. Tak. Kita mungkin pemimpin seronok sebab apa mereka nak kereta laju, polis bawa. Jadi mereka tak tahu. Saya nak kereta seperti biasa. Tapi tiap-tiap petang saya berjalan kaki. Malam-malam saya berjalan kaki. Kita pergi ke Chowkit Road, saya pergi ke mana, saya lihat apa nak jadi ni Malaysia sekarang. Orang kalau kita di pekan tu kita kata pelbagai bangsa, alright, tapi tak kata cakap Melayu macam mana sekarang ni. Kalau saya cakap tajuk ni esok akan ada di parlimen, mereka kata saya perkauman. Otak kamu perkauman? Saya nak cakap pasal bangsa saya perkauman. Engkau mengingat kamu seorang ke punya negara ni tempat saya tak boleh cakap? Lepas tu ada orang-orang daripada kalangan saya pula pergi sokong mereka. Saya tak tahulah apa nak jadi dengan puak-puak ni. Kerana sedikit habuan, hampa sanggup korbankan perpaduan di kalangan orang Melayu dan Bumi Putera. Apa komen Musli Su ni tanya, apa komen Datuk tentang permohonan maaf Datuk Sri Najib? Oh Najib, saya nak bagi tahu, bila sebutkan Najib di parlimen ni nampaknya ada berbeza pendapat. Ada satu parti yang melihat mereka tak sokong Najib. Saya menyokong Najib, diberi bukan sorry bebas, beri tahanan dalam rumah. Jadi hari Senin ni juga keputusan kami buat sama ada untuk dia tahan dalam rumah ataupun tidak. Tetapi addendum yang kita masuk di parlimen bawah ni ialah addendum. Kenapa masih tidak apa-apa dibuat tentang addendum? Iaitu addendum daripada agung. Ya, addendum ni ialah tambahan daripada keputusan tu. Ada tambahan. Ya, tambahan tu, tambahan yang agung telah buat keputusan, dia tahan di rumah. Tapi ini mahkamah lah yang akan putuskan. Dan kita dapati bahawa pihak penjawab kata alright, dia boleh kawal dan sebagainya. Bukan dia duduk dalam rumah, dia boleh bergerak mana sebab dia ada gelang kaki yang mengesan pergerakannya. Jadi saya minta kawan-kawan daripada UMNO sana melihat perkara ini, sebab kita untuk tujuan apa tu, perjuangan dan juga ihsan dan juga apa tu, seseorang individu itu harus diberi perhatian.
ada parti, ada parti yang berkenan kata ini jangan ada dua darjat. Saya cakap dua darjat lah, bagilah dulu. Lepas tu kita tak, kalau ada orang lain tak bagi, baru kita kata dua darjat. Ni nak cakap dua darjat, belum apa-apa lagi dah dua darjat. Apa pula dua darjat? Najib telah melalui prosesnya. Sekarang dia minta supaya dia ditahan dalam rumah, itu saja. Tak apa pun. Siapa tak sokong Najib bebas itu, itu hak mereka. Tapi kami sokong. Tidak ada masalah. Jadi orang-orang Najib bersama dengan kami, termasuk di parlimen, saya tahu ramai ahli parlimen yang menyokong. Ahli parlimen daripada ni lah, daripada, bukan daripada parti berkenaan lah. Jadi bersama dengan kami, kita sokong. Balik main-main Kuala Salah, esok saya pergi lah orang Kuala, aduh. Muhammad Zahiri, esok saya sampai lah. Esok saya pergi lah ke port tu, port Kuala Salah. Lan, bawa lan. Ya. Kau nak kira darjat apa, Najib nak kira darjat tu, Najib darjatnya tinggi lah. Tapi Najib telah melalui proses. Bukan dia dilepaskan, melalui proses. Dan dia juga mohon maaf kerana ditipu oleh Jolo. Tak apalah, hak dia nak mohon maaf. Apa salah? Soal insan nak mohon maaf. Yang tu orang pun nak tengkak. Tengkak apa? Saya menyeru supaya UMNO, PAS, Bersatu. Bersatulah anda. Jangan berbeza. Kalaupun sekarang ni berbeza parti, okey. Tapi kena ingat, biar sampai satu-satu perkara kita naklah bersama. Ya? Kita nak bersama. Orang kacau agama kita, kita bersama. Agama sama. Orang kacau bangsa kita, kita bersama. Jangan orang kacau bangsa tu, kami yang nak kena pulun. Siapa Dr. Akmal kena saman? Dr. Akmal pun dah bersorak tentang isu bendera Cina. Ah, itu memang memang tak betul lah apa buat nak pertahan apa lagi dah. Tapi kalau kerajaan boleh kena ambil tindakan lah, sebab ni Malaysia negara berdaulat. Kalau negara-negara lain, kita di Mekah kita pergi pun kita tak pergi bendera siapa yang tak masuk, sebab dia pun nak elakkan berlaku politik dan sebagainya. Siapa yang tak boleh buat masuk bendera, kena pakai kain aja untuk orang ikut kita. Hidup kain orang tak berani. Eh? Akmal di sebagian besar perjuangannya ialah bersama. Dia, tapi ada yang dia, ada yang tak bersama lah. Okay. Tetap screen guys. Kita dah melepasi tempoh setengah jam. Kita berhenti di sini. Oh, tersekok sama dia. Okey, tersekok sama tu pasal K tu lah. Tapi sekarang ni K yang masalah besar. Yang buat salah tu online, tiba-tiba Dr. Akmal yang kena, yang jadi, yang kena saman. Patutnya Dr. Akmal tu seolah orang lain pula jadi mangsa. Apa pula mangsa? Mereka terlibat. Mereka terlibat jangan langsung, mereka dimangsakan. Itulah kehebatan mereka. Kalau di parlimen, pandai buat propagasi. Mereka ni pakar pelaga orang lah. Eh? Ha, ini ansaman aku lah. Aku nak kata hampa pakar pelaga orang. Terima kasih yang bersama Perikatan Nasional. InsyaAllah Perikatan Nasional akan terus berjuang. Walaupun sekarang ni kita, kita mungkin renah sikit daripada segi sokongan. Kerana apa? Kerajaan menggunakan sebenarnya duit untuk bersama dengan apa tu, bersama-sama mereka. Tetapi orang nak sokong mereka sementara. Orang asli pun sekarang dah menyesal menyokong. Sebab apa? Dijanjikan nak buat jalan apa, apa habuk apa, entah tak. Orang asli duk hantar SMS kata, dia kata habuk, entah tak. Jadi itulah, itulah akibat menyokong mereka. Sebab mereka datang masa ni, masa pilihan raya, lepas tu dapat hilang. Harga padi sekarang di ni di kilang jual murah, tapi beras mahal pula. Apa pandangan bos tentang itu? Itu kehebatan, kehebatan depa berniaga lah.
Dia beli padi mula-mula dia, dalam sebulan tu dia beli harga 1,800. Lepas dia beli padi keluar bagian begitu banyak, terbanyak di kawasan Kedah, dia turunkan 1,400. Orang masih menjual pada mereka sehingga Bernas ni tak ada padi. Jadi akhirnya mereka mengeluarkan beras, tiba-tiba beras tempatan tak ada. Semua beras jadi beras import. Jadi itu memang tepatlah, mereka beli padi harga murah, jual beras harga mahal. Dia beli harga 1,400, tapi dia jual beras yang seolahnya harganya 2,000 ringgit lah lebih kurang itu. Itu memang berlaku, tapi apa akan daya, sebab apa? Mereka industri itu mereka kuasai. Kalau contoh dulu kes bawang, hanya 4 orang yang import bawang, kota import bawang seluruh Malaysia. Dia menentukan harga bawang, dia nak harga bawang naik, boleh harga bawang turun boleh. Akhirnya mereka jadi orang yang kaya raya dengan bawang. Import daging daging halal ialah yang dibuat oleh orang bukan Islam. Mereka kaya raya, kita bertengkak. Kehebatan kita bertengkak, kelahi bertengkak kali. Ada walaun, ada lanun. Apa jadi? Yang walaun yang paling teruk ni, kata orang macam-macam. Tapi hampa seorang pun tak bangun untuk jadi pejuang. Malah ada seorang daripada ni, ialah saya tahu bahawa keluarganya ialah keluarga PPRT. Kita akan tolong mereka. Tapi cara bercakap tu dia terlupa bahawa dia perlukan pejuang macam kami untuk berjuang, menyuarakan pendapat. Orang lain tak berani. Tetek sekali guys. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.